Hakim bersidang hari ini ialah Yang Arif Hakim, Dato Ahmad Farid bin Wan Salleh. Seterusnya, Mahkamah ingin mengingatkan semua pihak agar kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai giliran. Diminta kerjasama Tuan Puan agar tidak melayari live streaming di YouTube berdekatan Tuan Puan di dalam bilik yang sama semasa prosedur berjalan kerana dikuatiri akan mengganggu sistem rakaman audio. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen pertama WA 18237032021 Chan Hua Sheng. P1, boleh perkenalkan diri anda? Dengan izin Yang Arif, nama saya Chan Hua Sheng, Pempetisyen pertama. Dipersilakan Izzah Hajar. Dengan izin Yang Arif, Izzah Hajar amat izam bagi pihak Pempetisyen pertama Chan Hua Sheng pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Tuan Ahmad Faiz bin Razali, Majlis Peguam Encik Iskandar Putra bin Ishak dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur Encik Wira Primananda juga hadir pada hari ini, Yang Arif. Benar, Ya Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk meneruskan hujahan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. My Lord, may I introduce the petitioner Chan Hua Sheng. The petitioner was born on 5th September 1997 in Petaling Jaya to Mr. Chan Kok Tai and Mrs. Ng Hon Lian. Fast forward to 2019, the petitioner graduated from the University of Warwick, and 2 years later, the petitioner was called to the Bar of England and Wales as a Middle Templar. After graduation, the petitioner commenced as a paralegal and thereafter his pupillage at Rosli Dahlan Saravana Partnership under the tutelage of my good friend Mr. Saravana Kumar. The petitioner would like to thank his pupil master and his teammates for their guidance throughout his pupillage. During the 9 months of pupillage, the petitioner was able to learn well in the realms of tax litigation and tax advisory. The petitioner would like to express his sincere and utmost gratitude to his family for their unparalleled love, sacrifices, and support. The early steps into the legal career requires a lot of commitment in terms of time and effort. In this regard, the petitioner sincerely apologizes to his family for his absence on familiar occasion and is grateful for their understanding and kindness. The petitioner is also grateful for the support and care given by his close friends and peers from the bar school. They are Kang Ren, Wen Shu, Andrea, Kate, Nazrin, Mitchell, Ryan, Wen Hui, Jonathan, and Kishore. Throughout the petitioner's pursuits, they have assisted the petitioner in overcoming various hardships and challenges. Without their assistance, the petitioner would have been immensely troubled by these endeavors. The petitioner would like to thank me, according to him, his mover today, who has kindly agreed to take time out of her schedule, he says, to move the petitioner's call. Yang Arif, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honourable court. I believe all the petitioner's papers are in order, and my learned friends from the Attorney General's Chambers, the Bar Council, and the Kuala Lumpur Bar Committee, respectively, have no objections to this motion. Dengan izin Yang Arif, Jabatan Peguam Negara tidak mempunyai bantahan. Terima kasih. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam juga tiada bantahan, Yang Arif. Terima kasih. Bar KL. Dengan izin Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tiada bantahan. Oleh kerana pihak-pihak yang berkenaan tidak mempunyai apa-apa bantahan dan oleh kerana kertas-kertas kausa adalah teratur, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan Menerima Masuk Chan Hua Sheng sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Chan Hua Sheng dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Much obliged, my lord. If I may, my lord, I seek the court's leave for the petitioner to robe himself. Dipersilakan. Terima kasih, Yang Arif. Tanya. Much obliged, my lord. Thank you. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen seterusnya WA 18350032021 Lowly N. Silakan P2 perkenalkan diri anda.
Dengan izin Yang Arif, nama saya Loli N, Pempetisyen kedua. Dipersilakan Cik Wong. Dengan izin Yang Arif, saya Wong Wai Chin, hadir bagi pihak Pempetisyen Loli N pada hari ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili yang berbahagia Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawanan Kuasa Peguam Kuala Lumpur yang telah pun dikenakan awal tadi. Dengan izin Yang Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan pujahan saya dalam bahasa English. Dipersilakan. Thank you. My Lord, may I introduce the petitioner Lo Lee N. The petitioner is the youngest child of 4 children and the only girl in the family, brought up by her parents, Mr. Lo Kong Chun and the late Madam Rachel Tan So Ting. The petitioner read law at Queen Mary University of 2019 with a first-class honours. She then went on to complete the bar professional training course at City University of City Law School. After completing the bar in February 2021, she was called to the Bar of England and Wales. The petitioner returned to Malaysia and commenced her pupillage in Zaid Ibrahim and Co. under the guidance of my learned friend, Mr. Ahmad Jukarnia bin Musa. During her time at Zico, the petitioner explored various practice areas under the guidance of her partners and lawyers of the firm. She found it to be an invaluable experience and is grateful for all the learning opportunities. I'm glad to share that within a few months of pupillage, the petitioner was offered an associate position in the firm, which the petitioner has gratefully accepted. My Lord, on this special day, the petitioner would like to thank first and foremost her parents, Mr. Lo Kong Chun and the late Madam Rachel Tan So Ting, for all their unconditional love, support, and sacrifices that made today possible, especially her late mother, who passed away from cancer in 2019. It has always been her mother's dream to see the day the petitioner becomes a lawyer. And as she cannot be with us today, the petitioner would like to especially dedicate her success today to her late mother. They say that siblings also play a part in shaping the person you are today. And with that, the petitioner would like to thank her 3 older brothers, Samuel, Lemuel, and Kemu, and sister-in-law Phoebe for teaching her and helping her with things as she was growing up. The petitioner would like to express her gratitude to members of the firm, her pupil master, Mr. Ahmad, for the support during her pupillage, her mentors, Wei Min, Stephanie, and Bin Hao, for sharing their knowledge and training and guiding her to be a competent lawyer. To Michelle, Jean, and Calvin for patiently answering her questions and helping her adjust to the new team. And to her other colleagues and pupillage peers, Naki, Raihan, Audrey, and Sumu, Amir, Eugene, and Farah, she's thankful for her journey so far and will continue to ensure her career is a rewarding and accomplished one. The petitioner would also like to express a heartfelt thanks to her fiancé Louis for his endless love and support throughout the past 7 years. The petitioner would like to thank her friends for encouraging her and being there for her, namely Sharon, Celion, Chin Hui, Winnie, Yemi, Zoe, Wan Hui, Suning, Caressa, Waylid, Lichi, Cheryl, Jay, Derek, Tara, Ben, Harvey, and Victor. Finally, the petitioner also expresses her gratitude to all other family, friends, and colleagues she crossed paths with throughout her years, her journey so far. My Lord, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court. I believe all the petitioner's papers are in order and that my learned friends with the Attorney General's Chambers, the Bar Council, and the KL Bar Committee respectively have no objections to this motion. Oleh yang demikian, saya dengan penuh rasa hormat dan rendah diri memohon kepada Mahkamah yang mulia ini agar Pempetisyen Lo Lee N diterima masuk dan didaftari sebagai Peguam Cara, Peguam Bela dan Peguam Cara di Mahkamah Tinggi Malaya. Jabatan Peguam Negara tidak mempunyai bantahan, Ya Arif. Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Kuasa Peguam Kuala Lumpur.
Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur juga tiada bantahan seperti yang dikatakan. Oleh kerana pihak-pihak tidak mempunyai apa-apa bantahan dan oleh kerana kertas-kertas kausa telah teratur dan Pempetisyen adalah seorang yang layak di bawah Akta Profesion Peguaman, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima Masuk, Lo, Li, N sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Lo, Li, N dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Yang Arif, saya memohon kebenaran mahkamah untuk Pempetisyen menjubahkan diri sendiri. Dipersilakan. Syukur. Terima kasih Yang Arif. Tahniah. Dengan izin Yang Arif, Pempetisyen ketiga WA 18352022020 Angeline Xiao Wei Ern. P3, silakan boleh perkenalkan diri anda. Dengan izin Yang Arif, nama saya Angeline Xiao Wei Ern, Pempetisyen ketiga. Dipersilakan Encik Ling. Dengan izin Yang Arif, saya Ling Chi Wei, Peguam pengusul yang mewakili Pempetisyen Angeline Xiao Wei Ern. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Jabatan Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur adalah seperti mana yang dikenalkan sebentar tadi. Dengan izin Arif, saya ingin memohon kebenaran Yang Arif untuk meneruskan ucapan saya dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. My Lord, may I introduce the petitioner, Angeline Xiao Wei Ern, who is also my cousin. The petitioner was born in Kuala Lumpur on the 27th of September 1995 and is the daughter of Mr. and Mrs. Xiao Cho Diong. She read law in King's College London, wherein she was conferred a second-class upper honours degree in 2018. Upon obtaining her Bachelor's of Law, the petitioner became a member of the Honourable Society of Lincoln's Inn, where she continued to pursue her bar professional training course. And she was successfully called to the Bar of England and Wales. And the petitioner then commenced her pupillage in Mrs. Kandaya Partnership under the tutelage of my good friend, Mr. Ashok Kandaya, anak lelaki K. Shamuganadan. On this memorable day, the petitioner seizes this opportunity to record her appreciation to Mr. Ashok, who gave her the opportunity to learn so much from the legal industry and also provided her with guidance throughout her pupillage. The petitioner would also like to express her thanks to her parents and her younger brother for their constant support in the petitioner's journey in becoming a lawyer. The petitioner feels blessed to have them as a pillars of strength and for their constant encouragement during these times. The petitioner would also like to thank all the partners and colleagues at Mrs. Kandaya Partnership for their tutelage, understanding, mentorship, and patience in guiding the petitioner during her pupillage. The petitioner would also like to thank all the judges and registrars of whom she had been given the privilege to appear before, the court officers, officers from the Malaysian Bar and officers from Selangor and Kuala Lumpur Bar for their immense cooperation in her continuing journey in becoming a lawyer. Finally, the petitioner expresses her utmost appreciation to God Almighty for giving her the privilege of completing her legal qualifications and for his immense blessings in her life. Yang Arif, I believe that the petitioner is a fit and proper person to be a part of the profession. And I believe all the petitioner's papers are in order and that the relevant bodies have no objections to this motion. Dengan izin Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon supaya Pempetisyen Angeline Xiao Wei Ern diterima masuk dan didaftarai sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Jabatan Peguam Negara tidak mempunyai bantahan, Yang Arif. Terima kasih. Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan, Yang Arif. Kuasa Peguam Kuala Lumpur, Selangor ya? Selangor, Yang Arif, Selangor. Dan Peguam Selangor. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor juga tiada bantahan. Oleh kerana pihak-pihak tidak mempunyai apa-apa bantahan dan oleh kerana kertas-kertas kausa telah teratur
Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan Menerima Masuk Angeline Xiao Wei En sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Angeline Xiao Wei En dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Arif. Saya memohon kebenaran supaya Pempetisyen dibenarkan untuk menjubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih, Arif. Ania. Terima kasih, Arif. Izin Arif, Pempetisyen keempat WA 1837703221 TIV Tempat. Silakan perkenalkan diri anda. Unmute please. Mr. Ivy boleh unmute dulu? Thank you. Dengan izin Arif, nama saya TIV Pempetisyen keempat. Dipersilakan Dato' Roger Tan. Dengan izin Yang Arif, saya Roger Tan bagi pihak Pempetisyen TIV. Rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili pihak Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur telah pun diperkenalkan awal tadi. Dengan izinnya Yang Arif, saya minta izin mahkamah yang mulia ini untuk saya meneruskan prosiding ini dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Much obliged, my lord. The petitioner TIV was born on 15th of February 1995 in Subanjaya, Selangor, and is the youngest child of Madam Pan Wai Leng and the late Mr. Tay Leon T. Your humble petitioner then received her secondary education in Sekolah Menengah Kebangsaan Subang Utama before furthering her studies in Brickfields Asia College, where she completed her A-levels and then pursued the law degree and graduated from the University of Liverpool in 2017. Upon her attainment of the Certificate of Legal Practice in 2018, the petitioner had the opportunity to gain exposure in the aviation field with Singapore Airlines for 2 years, where she was able, as the cliche may sound, see the world. The petitioner is grateful for the eye-opening experience, and it effectively shaped her direction, both in her life and legal practice. In March 2021, your humble petitioner commenced her pupillage with Mrs. Khairizan Teo and Nuriati. On this memorable day, the petitioner would like to take this opportunity to express her utmost gratitude to her mother for giving her unconditional love, full support, and freedom to pursue her dreams and goals. The petitioner would also like to extend a grateful thanks to her grandparents, uncles, and aunties for being caring and supportive throughout her academic and career journey. The petitioner would also like to thank her pupil master, Puan Nurul Nanim Hassan, for her patience and guidance throughout her journey of pupillage. The petitioner is also grateful to the partner, Mr. Darren Teo, her pupil mates and legal staff in Khairizan Teo and Nuriati for all the advice and guidance given. The petitioner would also like to thank all her close friends, and in particular, Wenson, Kimi, Pei-Ching, Evelyn, and Yuan for being there throughout the good and bad days and always believing in her. And last but not least, the petitioner would like to thank all families and friends who are watching this call ceremony online and for giving their support to the petitioner. My Lord, I verily believe that the petitioner is a fit and proper person to be admitted and enrolled as an advocate and solicitor of this honorable court, and that her papers are in order.
I believe too that my learned friends from the Attorney General Chambers, Bar Council Malaysia, and the Kuala Lumpur Bar Committee have no objections to this petition. Tiada bantahan, ya. Majlis Peguam Malaysia, Majlis Peguam tiada bantahan juga, ya Arif. Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Ya Arif, kami mengesahkan kata-kata Peguam Pengusul Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Terima kasih. Dengan izin ni Yang Arif, saya memohon supaya pempetisyen diterima masuk dan ditaftari sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Oleh kerana kertas-kertas kausa adalah teratur dan pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesion Peguaman 1976, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk TIB sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama TIB dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Much obliged, my lord. Dengan izinnya saya memohon supaya pempetisyen menyarungkan cubaannya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. Terima kasih. Thank you. Izin Arif, pempetisyen kelima WA 18484042021 Wan Amira binti Wan Abdul Manan. Kelima, sila perkenalkan diri anda. Ini izin Ya Arif, nama saya Wan Nur Amira binti Wan Abdul Manan, pempetisyen kelima. Silakan Cik Ayub. Dengan izin Ya Arif, nama saya Ayub bin Yazid, mewakili pempetisyen Wan Nur Amira binti Wan Abdul Manan dan rakan-rakan bijaksana saya yang masing-masing mewakili pihak yang berbahagia Tan Sri Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur sebagaimana yang telah diperkenalkan Ya Arif. Ya Arif, terlebih dahulu saya mohon keizinan untuk memperkenalkan sedikit latar belakang pempetisyen Ya Arif. Pempetisyen telah dilahirkan pada 17 hari bulan Mei tahun 1997 di Kemaman, Terengganu kepada pasangan Encik Wan Abdul Manan bin Wan Nawang dan Puan Rahmatul Aisyah binti Asiah binti Muhammad. Pempetisyen merupakan anak sulung daripada 4 orang adik-beradik. Pempetisyen memulakan pendidikan awalnya pada tahun 2004 di Sekolah Rendah Kebangsaan Sultan Abu Bakar II, Muar, Johor, sebelum meneruskan pendidikan menengah rendah di Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Ma'had Muar dan seterusnya ke peringkat menengah tinggi di Sekolah Menengah Agama Al-Falah, Kemaman, Terengganu. Pempetisyen seterusnya meneruskan pengajian ke peringkat pra-universiti di Pusat Asasi Universiti Islam Antarabangsa Malaysia, Petaling Jaya, dalam program asasi kejuruteraan dan sains komputer sebelum menukar bidang pengajiannya ke bidang undang-undang pada peringkat ijazah sarjana muda untuk menimba ilmu dalam bidang yang diminatinya ini selama 4 tahun di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Usai tamat pengajian, pempetisyen telah memulakan latihan dalam kamar di bawah bimbingan dan tunjuk ajar rakan bijaksana saya Encik Muhammad Faizi bin Cik Abu di Tetuan Tengku Amalin dan Faizi. Pempetisyen berasa sangat bersyukur dan berterima kasih kerana sepanjang tempoh latihannya, beliau telah diajar dan diberi pendedahan dalam pelbagai bidang undang-undang termasuk conveyancing, litigasi dan juga corporate. Pendedahan ini telah banyak membantu pempetisyen untuk bersiap sedia memulakan alam pekerjaan yang sebenar kelak. Jika diimbau kembali langkah dan perjalanan pempetisyen selama ini, pempetisyen mengakui bahawa bukanlah suatu hal yang mudah untuk akhirnya berdiri di hadapan Mahkamah Yang Mulia pada hari ini. Pelbagai rintangan dan cabaran harus ditempuhi pempetisyen, baik dari segi fizikal, mental dan kesihatan, semuanya demi menimba ilmu dan pengalaman. Pempetisyen juga tidak menafikan bahawa banyak kesilapan dan kekurangan pempetisyen sendiri dalam menimba ilmu. Namun, itu tidak pernah mematahkan semangat pempetisyen untuk sentiasa terus bergerak ke hadapan dan menambah baik kemampuan diri. Pempetisyen sentiasa berpegang teguh dengan kata-kata Imam Syafi'i, iaitu, jika kamu tidak sanggup menahan lelahnya belajar, maka kamu harus sanggup
menahan perihnya kebodohan. Pempetisyen memanjatkan setinggi-tinggi pujian dan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas kesihatan, kekuatan dan semangat yang telah dikurniakan sepanjang perjalanan pempetisyen ke arah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, yang mana bukan sahaja merupakan cita-cita pempetisyen, malahan merupakan impian dan hasrat abah pempetisyen yang sangat dihormati dan dicintai beliau. Ya Arif, di sebalik hari yang bersejarah buat pempetisyen ini, telah tersisip pengorbanan dan doa yang tidak pernah putus oleh ibu dan ayah pempetisyen, iaitu Encik Wan Abdul Manan dan Puan Ramatul Asyah. Segala jasa ibu dan ayah pempetisyen dalam menyokong segala tindakan serta berkongsi suka dan duka pempetisyen selama ini amat dihargai dan disyukuri pempetisyen. Hanya ucapan terima kasihlah yang mampu menunjukkan rasa penghargaan yang tidak terucap pempetisyen kepada ibu dan ayah yang dicintai dan disayanginya. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada adik-beradik pempetisyen, iaitu Amirul, Alia dan Amar, di atas doa, sokongan dan kepercayaan yang telah diberikan sepanjang pempetisyen mengorak langkah untuk menjadi seorang insan yang berguna. Setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan serta ribuan terima kasih juga dirakamkan pempetisyen kepada peguam pengajar pempetisyen, iaitu sahabat saya Encik Muhammad Faizi bin Encik Abu, kerana telah banyak memberi tunjuk ajar, nasihat dan pendedahan tanpa jemu dan lelah serta penuh sabar dalam mendedahkan pempetisyen kepada selok-belok dunia perundangan. Penghargaan khas pempetisyen juga diberikan kepada peguam dan kaki tangan di Tetuan Tengku Amalin dan Faizi, iaitu Cik Atikah, Encik Zahir dan Puan Akilah, di atas segala tunjuk ajar, ilmu dan pengalaman yang sangat bermakna buat diri pempetisyen. Penghargaan khusus juga diberikan kepada Encik Yusfarizal bin Yusuf dari Tetuan Yusfarizal Aziz dan Zaid, iaitu bekas pensyarah pempetisyen sendiri sewaktu di UiTM, kerana telah banyak mencurahkan ilmu dari dulu sehingga kini dalam membentuk diri pempetisyen menjadi bakal ahli perundangan yang berguna. Di kesempatan ini juga pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih kepada guru-guru dan para pensyarah, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah pergi meninggalkan kita, di atas segala ilmu yang telah diberikan secara langsung dan tidak langsung tanpa mengenal erti penat dan lelah. Pempetisyen juga ingin mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada sahabat-sahabat dan rakan-rakan sekelas pempetisyen, khususnya kepada Zairin, Haiza, Jia, Ayu dan Bina, atas sokongan dan bantuan yang diberikan serta tidak pernah jemu mendengar luahan hati pempetisyen di kala senang dan susah. Yang Arif, saya yakin dan percaya bahawa kesemua surat cara pempetisyen adalah sempurna dan teratur, dan saya juga sungguhnya percaya bahawa pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesyen Undang-Undang 1976, dan bahawa rakan-rakan saya bijaksana mewakili badan-badan berkenaan tidak mempunyai sebarang bantahan di atas permohonan pempetisyen. Oleh yang demikian, Ya Arif, saya dengan rendah diri memohon supaya pempetisyen Wan Nur Amira binti Wan Abdul Manan diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Mohon diperkenankan, Ya Arif. Peguam negara tidak mempunyai bantahan. Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Ya Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Ya Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan juga Selangor tiada bantahan, Ya Arif. Terima kasih. Terima kasih. Oleh sebab pihak-pihak tidak mempunyai apa-apa bantahan dalam petisyen ini dan mahkamah diyakinkan bahawa semua kertas-kertas kausa adalah teratur, mahkamah dengan ini membenarkan permohonan pempetisyen dan menerima masuk Wan Nur Amira binti Wan Abdul Manan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Wan Nur Amira binti Wan Abdul Manan dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih, Ya Arif. Ya Arif, saya dengan rendah diri memohon keizinan untuk pempetisyen menyarungkan jubahnya, Ya Arif. Dipersilakan. Terima kasih. Terima kasih, Arif. Terima kasih.
Izin Arif, Pempetisyen ke-6 WA 18548042021. Cai Jiai. Silakan P6, perkenalkan diri anda. Izin Yang Arif, nama saya Cajali, Pempetisyen ke-6. Dipersilakan Encik Yap. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya Yap Siwi, Peguam pengusul bagi Pempetisyen ke-6 Cai Jiai pada hari yang mulia ini. Bersama-sama saya adalah rakan-rakan pihak saya yang telah pun dikenalkan kepada Yang Arif sebelum ini. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran untuk meneruskan prosedur ini dalam bahasa Inggeris. Dipersilakan. Terima kasih Yang Arif. My Lord, may I introduce the petitioner Cai Jiai. The petitioner Cai Jiai was born in 1994 in Ipoh, Perak, and she is the youngest child of 4 children of Mr. Chai Yao Sang and Madam Fu Shaolin. The petitioner received her primary education in SJKC Bemban and secondary education in SMJK Yupan Batu Gajah, Perak, before moving to Kuala Lumpur 10 years ago to further her studies in SMK Victoria, KL. The petitioner then read law under the University of London External Programme, and she graduated with second-class honours upper division. Thereafter, the petitioner had completed CLP course, and she had the honour to read the chambers of her pupil master, Mr. Lee Gong Han, who is also the partner and the co-founder of Masa, Hugh Lee and Co. Today, the petitioner would like to take this opportunity to express her deepest gratitude to everyone who means a lot for her throughout this 9 months journey of pupillage. Firstly, the petitioner would like to thank her parents, Mr. Chai Yao Sang and Madam Fu Shaolin, for their unconditional love and care since the day she was born. Also, the petitioner would like to express a sincere appreciation to her elder siblings, Kok Ui, Sim Yi, and Kok Lim, for their financial support and wise life advice. Without the support from family, the petitioner's road to the legal field would definitely not be as smooth. Secondly, the petitioner would like to record her utmost appreciation to her pupil master, Mr. Lee Kong Han, and the superior Miss Janice Lee Mi Kam for giving her an opportunity to join Mrs. Hugh Lee and Co. as a pupil. The petitioner thanks them for their gentle guidance throughout their 9 months of pupillage. The petitioner learns from them the principle of doing things and the way how a person should conduct and behave themselves as an upright person. While no words can express how grateful the petitioner is towards the pupil master and her superior, the petitioner prays from the bottom of her heart all the best wishes to both of them. Thirdly, the petitioner also would like to take this opportunity to thank all the partners of the law firm. To Mr. Kenny Hugh Yi Long, thank you for making the law firm's atmosphere always fun and easy. To Ms. Tan Shu Mei, thank you for being such a capable, considerate and helpful senior. Your capability is truly inspiring. Fourthly, the petitioner would like to express her gratitude towards all associates of the law firm. To Ms. Musli Ha, thank you for being such a gentle and kind senior who is so sweet and approachable. And to Ms. Chan Kai Ling, thank you for being such a motivated senior who is so lovely and always eager to share knowledge. Next, to the petitioner's peer colleague, Ms. Akila, who admitted to the bar ahead of the petitioner months ago. The petitioner thanks Akila for being so helpful, especially thankful for her guidance in how to file the short call and long call papers. Furthermore, the petitioner wishes to thank all other colleagues of the law firm, Kak Rina, Kak Ya, and Abang K. Ro, for their tremendous assistance, such as helping out in administrative works and etc. The petitioner thanks them for always being so kind and lovable. Also, the petitioner also would like to extend her gratitude to her friends, namely Pui Yi, Wing Jun, Wee Kei, Yamin, and Ellie, who always shower the petitioner with so much love and support. Dengan izin Yang Arif, saya percaya bahawa kesemua surat cara teratur dan juga rakan-rakan pihak saya tiada apa-apa bantahan terhadap petition ini. Dengan itu, saya percaya bahawa pempetition adalah seorang yang berkelayakan menurut Akta Profesor Undang-Undang 1976. Dan ini saya mohon kepada Mahkamah Yang Mulia ini untuk pempetition ke-6 Cai Jiai agar diterima masuk dan didaftaraikan sebagai seorang Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Betul, Peguam Negara tidak mempunyai bantahannya.
Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan. Jawatan Kuasa Peguam Negeri Selangor. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Selangor juga tiada bantahan. Terima kasih. Oleh kerana tidak ada bantahan daripada pihak-pihak yang berkaitan, dan oleh kerana kertas-kertas kausa adalah teratur dan Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesional Undang-Undang 1936, maka Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen Chai Jia Yi dan Menerima Masuk Chia Jia Yi sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya, dan juga memerintahkan nama Chia Jia Yi dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Arif. Dengan izin Arif, saya memohon keizinan untuk Pempetisyen untuk menzubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih ya Arif. Tanya. Dengan izin Arif, Pempetisyen ke-7 WA 187180122020 Nur Nabilatul Hasanah binti Mat Zaid. Silakan P7 perkenalkan diri anda. Dengan izin Arif, saya Nur Nabilatul Hasanah binti Mat Zaid, Pempetisyen yang ke-7. Dipersilakan Cik Muhammad Hasanuddin. Dengan izin Ya Arif, saya Muhammad Hasanuddin bin Muhammad Yusof selaku Peguam Pengusul bagi pihak Pempetisyen Nur Nabilatul Hasanah binti Mat Zaid yang hadir pada pagi ini. Rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Peguam Negara Malaysia, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur seperti yang telah diperkenalkan kepada Yang Arif di permulaan perbicaraan ini tadi. Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kebenaran untuk memperkenalkan Pempetisyen Nur Nabilatul Hasanah binti Mat Zaid. Pempetisyen dilahirkan pada 14 April 1997 dan merupakan anak kedua daripada 5 orang adik-beradik kepada pasangan Encik Mat Zaid bin Haji Awang dan Puan Siti Baidura binti Muhammad Masri. Pempetisyen mendapat pendidikan awal di Sekolah Kebangsaan AU Keramat dan Sekolah Kafah Integrasi Al-Khairiyah dan seterusnya melanjutkan pendidikan menengah di Maktab Rendah Sains Mara Pendang Kedah dan Maktab Rendah Sains Mara Taiping Perak sebelum mengambil keputusan untuk melanjutkan pengajian ke dalam bidang perundangan melalui program asasi undang-undang di Universiti Teknologi Mara UiTM. Pempetisyen selanjutnya menyambung pengajian ke peringkat ijazah sarjana muda di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dan secara rasminya telah bergelar graduan pada tahun 2020. Pempetisyen kemudiannya memulakan latihan dalam kamar selama 9 bulan di Tetuan Aziz Hon Anwar di bawah bimbingan Encik Wan Anwar bin Wan Muhammad Nur. Ya Arif, pada hari pencapaian ini, Pempetisyen ingin mendedikasikan sepenuh penghargaannya kepada kedua-dua ibu bapa atas dorongan dan sokongan dari segi masa, perhatian, keuangan dan terutamanya atas segala kepercayaan yang telah diberikan kepada Pempetisyen dalam membuat sebarang pilihan dan keputusan. Terima kasih Umi, terima kasih Ayah kerana sentiasa memberikan sokongan yang kukuh bagi memastikan setiap keinginan dan impian Pempetisyen dapat direalisasikan. Pempetisyen percaya bahawa ucapan terima kasih tidak akan pernah cukup untuk membalas segala jasa kedua ibu bapanya. Pempetisyen juga ingin menyampaikan sepenuh penghargaan kepada adik-beradik dan juga anak saudara kesayangan Pempetisyen iaitu Mia, Muhammad, Amar, Ain, Abang Fizun dan Fatimah yang sentiasa memupuk semangat Pempetisyen tanpa jemu serta memastikan kehidupan Pempetisyen sentiasa ceria. Seterusnya, Pempetisyen ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Encik Wan Anwar di atas segala perkongsian dan tunjuk ajar yang telah diberikan sepanjang Pempetisyen menjalani latihan dalam kamar di bawah bimbingannya selama 9 bulan. Di samping itu, Pempetisyen ingin mengucapkan terima kasih kepada seluruh warga AHA, terutamanya Aimi Nashirah, Puan Nur Izhar, Encik Ijlal Naim dan Aisyah atas segala tunjuk ajar serta sokongan yang diberikan sepanjang Pempetisyen berada di Tetuan Aziz Puan Anwar. Pempetisyen juga ingin merakamkan penghargaan khas kepada syuhada Ismailisa, Kak Azhar dan Ahmad
atas segala bimbingan, nasihat, pengalaman pembelajaran secara langsung serta dorongan dan semangat yang telah diberikan. Terima kasih kerana menjadikan pengalaman Pempetisyen sebagai pelatih dalam kamar satu pengalaman yang berharga dan tidak akan dilupakan. Tidak dilupakan juga kepada rakan-rakan seperjuangan Pempetisyen, Izati, Siau, Afiq, Alia, Wafi, Syot, Hanif, Kusha, Wan, Iman dan Fatin, serta rakan-rakan firma 21 yang telah memberikan bantuan dan sokongan tidak terhingga sepanjang zaman pengajian serta menceriakan hari-hari Pempetisyen sehingga kini. Di kesempatan ini juga Pempetisyen ingin merakamkan sedikit penghargaan kepada tenaga pengajar di Fakulti Undang-Undang UKM atas segala ilmu yang telah dicurahkan. Yang Arif, saya percaya bahawa semua surat cara Pempetisyen adalah teratur dan lengkap. Dan Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan dan bersesuaian menurut Akta Profesi Undang-Undang 1976. Saya juga percaya bahawa rakan-rakan bijaksana saya yang mewakili Peguam Negara, Majlis Peguam Malaysia dan Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan terhadap Pempetisyen ini. Oleh yang demikian, Yang Arif, saya dengan rendah diri memohon kepada Mahkamah yang mulia ini agar Pempetisyen Nur Nabilatul Hasanah binti Mat Zaid diterima masuk dan didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Jawatan Peguam Negara tidak mempunyai bantahan. Majlis Peguam Malaysia. Dengan izin Yang Arif, Majlis Peguam tiada bantahan Yang Arif. Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur. Dengan izin Yang Arif, Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur tiada bantahan. Oleh kerana semua kertas-kertas kausa adalah teratur dan oleh kerana pihak-pihak yang relevan tidak mempunyai apa-apa bantahan terhadap petisyen ini dan Pempetisyen adalah seorang yang berkelayakan di bawah Akta Profesi Undang-Undang, Mahkamah dengan ini membenarkan permohonan Pempetisyen dan menerima masuk Nur Nabilatul Hasanah binti Mat Zaid sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya dan juga memerintahkan nama Nur Nabilatul Hasanah binti Mat Zaid dan penerimaannya didaftaraikan oleh pendaftar Mahkamah Tinggi Malaya. Terima kasih Yang Arif. Dengan izin Yang Arif, saya memohon kebenaran supaya Pempetisyen dibenarkan menyubahkan dirinya sendiri. Dipersilakan. Terima kasih Arif. Tania. Terima kasih kepada kesemua wakil jabatan dan peguam pengusul. Tahniah diucapkan kepada semua Pempetisyen yang telah didaftaraikan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Diminta sekali lagi diingatkan agar tuan-puan kekal di kedudukan masing-masing dan tidak menutup video walaupun setelah selesai ucapan dari Arif Hakim. Seterusnya, saya menjumpai Arif Hakim untuk memberikan ucapan. Silakan Ya Arif. Terima kasih. Tuan Ahmad Faiz bin Razali, Peguam Persekutuan, Encik Iskandar Putra bin Ishaq dari Majlis Peguam dan Encik Wira Mananda daripada Jawatan Kuasa Peguam Kuala Lumpur dan Selangor serta tuan-tuan dan puan-puan yang dapat mengikuti sidang ini dari dalam talian. Izinkan saya memberikan sedikit ucapan kepada peguam-peguam baru yang kita raikan pada pagi ini. Sekali lagi saya mengucapkan tahniah kepada Encik Chan Hua Sheng, Encik Lo Li En, Encik Angeline Xiao Wei En, Encik Teh Ivy, Encik Wan Nur Amira binti Wan Abdul Manan, Encik Chai Jia Yi dan Encik Nur Nabilatul Hasanah binti Mat Zaid kerana telah diterima masuk sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara Mahkamah Tinggi Malaya. Seperti tuan-tuan dan puan-puan sedia maklum, Pempetisyen kemasukan sebagai Peguam Bela dan Peguam Cara adalah satu-satunya kausa yang masih dilaksanakan secara dalam talian di seluruh negara memandangkan kepada pandemik COVID-19. Arahan ini adalah mudah difahami kerana dengan kehadiran yang ramai tidak lagi membolehkan petisyen seumpama ini didengar secara fizikal di mahkamah terbuka sekurang-kurangnya buat sementara ini. Baru sekejap tadi tuan dan puan-puan Pempetisyen bersesuaian dengan norma baru telah memakai jubah masing-masing secara sendiri. Ini adalah satu norma baru kerana SOP tidak membenarkan seseorang itu berada di dalam jarak yang terlalu dekat dengan yang lain. You now have an exclusive right to appear
and plead in all courts of justice in Malaysia as provided under Section 35, the Legal Profession Act 1976. This means that even the most experienced Queen's Counsel has no right of audience in our courts of justice unless he or she too is admitted to the Malaysian bar, just like you, albeit on an ad hoc basis. That is the extent of exclusivity accorded to you from today. Unlike in England, which has a split profession, the legal profession in Malaysia is known as a fused one, hence the term advocate and solicitor. In the circumstances as an advocate and solicitor, you have to take the brief directly from your client, prepare the pleadings and affidavits if the need arises. In the course of taking the brief, please remember that all small details count. Take down everything, even if initially you think that some of it are irrelevant. You can disregard the irrelevant facts later when you have got the bigger picture after you have taken the brief. Who would have thought that the issue of a decomposed snail in a bottle of ginger beer would land up in the House of Lords that later became the locus classicus of who is our neighbor in law? As a law student, it never crossed my mind that a smoke ball filled with carbolic acid, which the manufacturer claimed in the newspaper advertisement to be a cure for influenza, was important. After all, it was only an advertisement, just like many others. However, the English Court of Appeal thought it differently. Hence, the principle that an advertisement containing certain terms to get a reward constituted a binding unilateral offer that could be accepted by anyone who performed these terms. Even a village cricket field attracted the attention of Lord Denning when he remarked that nearly every village has its own cricket field where young men play and old men watch, to the delight of everyone. Lord Denning even blamed the newcomer, one Mr. Miller, who bought a house next to the cricket ground and started complaining about its purported nuisance caused by the game. Although Mr. Miller won the case and was awarded damages, not long after that, he moved house. So never underestimate your brief as you prepare your case. What looks small and negligible, like a decomposed snail, a newspaper advertisement on the effectiveness of a smoke ball in curing influenza, or a house next to the cricket club, had become cause célèbre that inspired the likes of Lord Atkin, Lord Justice Linley, and Lord Denning to write landmark judgments. The respective principles of law stated by them have been constantly referred to until today. When preparing a brief, pay great attention to small details. Who knows, you too may be inspired by the great law lords. As they say, what you love to do and do what you love to do, and success will come naturally. But whatever you do, you must do it with passion. When find time to travel in between your busy practice. If I may suggest, you can go to Pulau Duyung in Terengganu to watch the fine craftsmanship of its local boat makers who passionately and painstakingly use traditional Malay construction elements that are totally devoid of nails. They are no engineers. None of them went to universities, but their sturdy handmade wooden vessels have crossed the Atlantic and Pacific Ocean many times over. This is what passion all about. Believe me, it can move mountains. Tuan-tuan dan puan-puan, ahli keluarga dan rakan-rakan Pempetisyen yang sempat mengikuti sesi ini dari dalam talian dan jauh dan dekat. Sebagai seorang yang datang dari Fakulti Undang-Undang, saya amat memahami bukan mudah untuk mencipta kejayaan dan lulus ijazah yang dinamakan sebagai LLB. Laluannya amat sukar dan berliku. Bak kata pepatah, angin berputar, ombak bersabung. Saya yakin ada di antara kita semasa di Fakulti Undang-Undang pernah terlintas sama ada kita telah mengambil kursus yang betul atau sebaliknya. Tapi itu semua sudah berlalu. Dan tuan dan puan-puan telah berjaya
dengan cemerlang. Saya mengharapkan apa sahaja pilihan puan-puan selepas ini, sama ada di bidang advokasi, conveyancing atau corporate, tuan dan puan-puan akan berjaya dengan pilihan itu. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada peguam-peguam pengusul yang telah bersusah payah meleluangkan masa kepada tuan dan puan-puan pada pagi ini. Saya yakin ia amat bermakna kepada pempetisyen, lebih-lebih lagi saya yakin ianya dibuat secara pro bono. Saya benar-benar berharap tuan-tuan dan puan-puan tidak dibebankan dengan getting up fees ataupun refresher selepas daripada majlis ini. I believe a good lunch is adequate, though not necessarily be sufficient. An opinion which I think even Dato Roger Tan will not disagree with me. Kepada ahli-ahli keluarga dan rakan-rakan pempetisyen yang mengikuti persidang ini, marilah kita menyambut kejayaan mereka. Raikanlah kejayaan ini. Marilah kita sama-sama mengucapkan tahniah kepada kejayaan mereka ini. Apa juga pilihan tuan-tuan dan puan-puan selepas ini, sama ada sebagai Peguam Bela, Peguam Cara, in-house legal executive atau perkhidmatan undang-undang dan kehakiman, Mahkamah mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat maju jaya dalam tiada pilihan tuan dan puan-puan yang amat dihormati. All the best, and wherever you are, please always stay safe. Thank you. Diminta tuan-puan kekal di video masing-masing kerana ada sesi fotografi. Pihak-pihak semua boleh betulkan kedudukan masing-masing.